Dr. Nur Muhammad Hadi tentang stiker. Hukum menghantar stiker jenis orang ni, apa hukum dia? Palong, WhatsApp, dalam WhatsApp kita ni, dalam kita punya handphone WhatsApp ni ada stiker kan, ada stiker. Dia ada emoji yang muka yang kuning tu, emoji, ataupun ada stiker. Stiker ni ambil gambar-gambar orang kan, stiker, stiker ni. Apa hukum dia, Palong? Ustaz tulis dah dalam tu. Rupa-rupanya ramai tak tahu lagi hukum dia. Ada beberapa jenis. Yang pertama, hukum menggunakan stiker muka orang lain tanpa kebenaran. Hukum dia boleh tak boleh? Tak boleh. Mana boleh? Pergi ambil gambar Tok Imam. Buat stiker. Tulis pula kat situ, Tok Imam pula tengah menguap, kita pun tangkap. Buat stiker, mengantuklah hari ni. Bagi dekat masjid-masjid semua. Apa hukum dia? Boleh tak? Tak boleh, berdosa. Mengaibkan, tak boleh. Lagi-lagi stiker yang hari ni tak menutup aurat. Macam tadi gambar perempuan dan sebagainya, boleh tak? Tak boleh. Kita duk pergi bagi kat orang, orang tu pula, dia add. Jadikan stiker dia, dia pergi hantar, berkongsi stiker. Dia disebut multi-level dosa. Bukan multi-level marketing kan dah. Multi-level dosa. Dosa akan berterusan. Oh, kena ingat balong. Sebab tu, kita kena ingat. Dosa ni, hari ni, di hujung jari kita. Bukan.